tentang Nautosaurus, kita akan jumpa mereka dalam laut. Oh, tengok. Saya nampak mereka. Laju betul mereka berenang. Kenapa dengan dia? Dia tak boleh naik ke permukaan. Vicky, mungkin ia sakit. Saya rasa sebab badannya terlalu berat, ia tak berenang. Awak semua bergerak! Oh tidak, Nautosaurus dalam bahaya. Go, go, Dino! Hi! Click here to subscribe!